Yang Berhormat, um, saya mempersilakan Yang Berhormat um, Jerai selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Bertuah kerana memberi peluang dan ruang kepada saya untuk turut sama membahaskan RUU langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan penyakit coronavirus 2019 COVID-19 2020. Datuk Dato' Yang kerajaan telah mengambil langkah proaktif dengan menyediakan uh, peruntukan berjumlah RM45 bilion yang telah diluluskan dalam rang undang-undang RUU langkah-langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit-penyakit uh, corona virus 2019 COVID-19 2020. Justeru itu saya melihat rang undang-undang langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan penyakit corona ini merupakan pelengkap kepada pelaksanaan RUU yang telah diluluskan sebelum ini bertujuan menjamin kepentingan rakyat agar terus terbela dalam tempoh krisis, krisis pandemik COVID-19. Terdapat 16 akta dalam ordinan yang diubah suai dalam RUU ini mencakupi pelbagai kementerian yang disatukan di bawah satu puncak kuasa yang akan bertindak secara sementara sebagai satu alat untuk menangani permasalahan yang timbul berkaitan pelbagai aspek termasuklah perjanjian sewa beli, pinjaman, kredit, industri pembinaan dan berbagai lagi Cuma saya akan fokuskan uh, ten dalam dalam perbahasan ini tentang uh, tajuk pengu pengubahsuaian kepada Akta Insolvensi 1967 RUU Insolvensi Pindahan 2020 merupakan sebuah uh, Akta Insolvensi 1997 yang akan dipindah dengan pindahan semula tahun 2020 melalui uh, Dewan Rakyat sebab uh, pindahannya jelas iaitu uh, akibat penyakit coronavirus uh, coronavirus yang berjangkit di seluruh dunia kesannya sangat mendalam terhadap uh, kesannya sangat mendalam kepada uh, seluruh dunia terutamanya dalam sektor ekonomi Malaysia salah sebuah yang terkesan dengan penyakit uh, covid ini Penutupan pelbagai sektor ekonomi di Malaysia, perindustrian, perkelangan, pelancongan dan lain-lain sektor memberi kesan kepada ekonomi negara. Anthony Das, Ketua Ekonomi Kumpulan AmBank, berkata kesan langsung yang berpunca daripada COVID ini menyebabkan sektor pelancongan, perindustrian, pembinaan, pertanian dan lain-lain menyebabkan pekerja dibuang dan di, atau diberhentikan dan gaji tidak dibayar. Perdana Menteri Tan Sri Yasin sebut, sektor pelancongan lumpuh dengan anggaran kerugian RM3.37 bilion pada awal bulan kedua tahun ini. Kesannya kepada peniaga kecil dan pengusaha kecil dan sederhana dan juga servis perkhidmatan. Kesannya juga terhadap ekonomi rakyat, kesan buruk terhadap uh, pendapatan perkapita rakyat. Bukan saja di Malaysia malah di seluruh dunia. Oleh demikian, RUU insolvensi Binaan 2020 amat relevan untuk dilakukan dengan menaik nilai hutang minimum daripada Rp50,000 kepada Rp100,000. Hal ini kerana ramai rakyat Malaysia yang terkesan dari aspek ekonomi akibat COVID-19, mereka terpaksa menutup perniagaan maupun memberhenti pekerja untuk menanggung kos kerugian. Statistik Jabatan Insolvensi pada awal Mei 2020 jumlah individu yang diisytihar bankrap seramai 2,591 kes namun angka tersebut mungkin meningkat berkali ganda memandangkan bank-bank dalam belum mengemas kini data terbaru sehingga akhirnya sehingga berakhirnya moratorium. Yang seterusnya sistem sistem insurans pekerjaan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso menyatakan bahawa Pandemik COVID-19 menyebabkan kehilangan pekerjaan negara ini meningkat sebanyak 42% untuk suku pertama tahun ini. Tuan Datuk Yang Petua, kesan positif kita boleh melihat kepada tiga kesan positif. Yang pertama, peluang individu mengukuhkan ekonomi tanpa kekangan kebankerapan. Yang keduanya, urus dia orang dapat menguruskan kewangan berhemah dengan situasi COVID-19 dan yang terakhir dalam kesan positif ini pertambahan kes ke kerapan mendadak dapat dielakkan. Untuk pengerusi, untuk uh, peng... Sungai Buloh minta penjelasan sedikit tentang insolvency ini. Modifikasi kepada insolvency yang ditekankan tadi oleh Yang Muhammad. Penjelasan sedikit. Boleh. Silakan. Baik, terima kasih. Uh, tuan speaker terima kasih tuan speaker terima kasih kepada Jurai. Uh, yang Muhammad Jurai saya setuju bila yang Bumat tekankan apa ni keperluan untuk kita naik apa ni jumlah ya yang sekarang telah dinaikkan kepada 100,000 supaya proceeding insolvency tidak boleh dimulakan kalau apa ni hutang itu kurang daripada 100,000. Tapi sedarkah yang Bumat jerai di section 19 bab ini yang berkaitan, berkaitan dengan insolvency ini akan berkuat kuasa hanya daripada tarikh penerbitan akta ini. Dan bukan daripada 18 Mac tahun ini. Hanya daripada penerbitan yang tadi yang Muhammad Bangi telah jelaskan hanya akan berlaku mungkin di bulan 10 saja. Bermaksud semua orang yang telah dikenakan proceeding insolvency sebelum ini, sebelum Oktober daripada Mac tahun ini sampai sekarang tidak ada perlindungan. Tidak boleh memohon meminta dan mendapat perlindungan yang dikatakan akan diberi dalam akta ini. Jadi semua yang diminta tadi oleh yang bermuat jerai tidak boleh disampaikan oleh akta ini dalam bentuk yang sedia ada. Saya minta sama ada yang bermuat itu faham itu dan apakah cadangan yang bermuat jerai untuk selesaikan masalah ini. Patutkah kita pindah seksyen bab itu supaya pelindungan yang kita mahu untuk orang-orang yang terhutang itu dibuat secara retrospektif daripada March. Kalau bukan daripada March, Uh, bab ini adalah tak ada makna langsung. Minta penjelasan. Uh, terima kasih uh, mana tadi? Uh, Sungai Buloh. Dan uh, semua yang di uh, diminta untuk eh uh, di semak itu perlu dikembalikan kepada pihak menteri untuk menjawablah. Untuk akhirnya uh, saya uh, menyokong RU ini. betul betul. Sekian. Terima kasih. Yang bermak drive, silakan.